Api nak 12K. Ah, nak pinjam duit boleh tak? Tahu cukul Fatah kan? Saja. Bukan minta 12K UC or 12K ringgit. Boleh tak? Apa ah, Fattahzie tak layan tu? Anak angkat! Try call Mak. Ha? Mak, Mak Usni eh? Kuza. Ah, assalamualaikum, Zah. Ah, Kuza okey ke? Hey, papa, kena orang tengok live saya. Kepala otak dia. Hey, siapa lagi nombor yang ada? Boki ada. Ah, kusah. Hello. Hello, kau. Assalamualaikum. Salam, Nabi. Awak buat apa? Awak tidur. Serius lah. Nabi. Awak minat ke? Ha? Awak minat ke? Eh, minat gila apa tak minat? Awak scream ke? Ke tak? Eh, tak. Ingatkan minat. Minat lah. Ah. Nabi. Apa tak lah? Awak free ke? Sekarang? Ha. Ni macam mana tu? Nak cakap sikit ni. Ada pasal apa? Zakat kereta? Ha? Ha, kereta saya tak jual lagi ni. Lepas tu saya perlukan duit ni. Perlukan duit? Ha. Apa bis? Saya nak 12K lah. Cari 12K. Beli apa bis? Ha? Nak beli apa? Saya nak beli aircon 4G. Aircon 4G? Ha. Boleh awak tolong? Aircon sultan tu. Ha, aircon papa jet dia nak jual. Papa jet? Ha. Okay. Macam mana abang nak pinjam ke apa? Ha, boleh ke saya pinjam awak dulu? Ya, boleh ke? Ya ke? Adalah. So, dia saya segan lah awak ni. Ya, punya pis. Boleh be. Habis saya bagi nombor akaun ke kat awak? Lagi lah. Satu tiga hari ni saya bayar balik. Boleh tak ada hari. Ya ke? Kau betul ke budak tu bang? Ha? Apa jet lah. Nak jual akaun dia. Oh, apa jet? Betul ke nak jual tu? Dia kata nak jual betul, nak pakai, dia nak pakai duit lah. Lepas tu, akaun dia pun banyak barang. Boleh je, bis. Nanti bagi nombor akaun. Ya. Yeah. Nanti saya bagi kat awak eh. Boleh, bis. Saya tengah pisang ni. Lagi saya ni lah, saya video call awak je lah. Boleh. Eh? Alright. Okay. Assalamualaikum. Salam. Nyok. Tadi kau nama tu. Nyok. Kuzah baik, geng. Lepas tu saya call Abang Jah pula. Abang Jah. Saya call Abang Jah pula. Kena dengan Abang Jah pula. Prank orang. Hello. Hello, assalamualaikum. Mana boleh tumbuh lain ni? Ha? Mana boleh tumbuh lain? Kita dekat Malaysia ni, boh. Ada Malaysia. Ada Discord ni, boh. Sekejap lagi lah. Apa? Ni, Abang Jah free tak? Boleh ke, sekejap. Dia tengah live dah tapi ni. Oh, ya ke? Tengah live. Tak apa lah. Nanti apabila. Apa tu? Orang dengar nanti. Tak dengar, dia mute je. Mute? Dah. Okay, beres. Beres tau. Wah. Ni, Abang Jah. Api. Sebenarnya, perlukan bantuan ni.
Kereta tak jalan lagi. Kereta tak jalan ke mana? Tu perlukan ni. 12K nak beli aircon 4G. Lalu 12K tak anduk lagi ke? Sebab yang baru waktu beli kereta. Lepas tu nanti waktu beli kereta juga jadi kita beli kereta lagi. Kalau aku beli gaji nanti yo. Semalam ni memang tak ada okey. Sebab beli semua pun tak ada gaji dulu ni. Tak ada gaji. Okay? Jadi ini memang cuma tak ada gaji dah. Duduk gantung ke Facebook gaming lah ni. Tapi nak makan lalu kau? Ha? Makan lalu kau? Tak ada lah. Kalau ni tak perapi tahan lah sikit. Kalau api boleh tu tengok dalam boleh. Tahu lah pengen lah ni eh. Puyuh-puyuh tak ada. Okay, kasi tu pun lebih. Tak apa lah, faham. Kita faham lah. Okay, boh. Kalau pagi je, kalau dia boleh nak pinjam ke apa. Oh. Ni, sakit sikit. Oh, kau berat ni. Eh? Kau berat ni, tengah-tengah musim gini. Oh, Tak ada gaji ke? Oh, eh, ni apa je, api video kau lah. Ha, boleh. Hey, geng. Kaya tak saya? Skamer yang berjaya kan? Tak adalah. Eh, gurau-gurau je. Jangan ambil serius, ha? Benda dah viral ni. Alah, baju dia tak nak angkat lah. Hello? Baju? Tak ada lah, habis saja gurau. Tak ada api. Dah, api terjeduk ni. Ikan-ikan Tesla ni, lepas tu M24 sampah tangan jadi. Habis tau, you see. RM2 juta habis-habis. Ah, masih kat Malaysia lama lah. Dua minggu lah. Beri. RM12,000 sahaja je cakap RM12,000. Aduh, tak sampai hati geng. Saya tak sampai hati. Hai Najo. Guza. Guza dah lah bangun tidur tu. Kesian Guza. Nanti lah, jangan prank hari ni pula. Prank hari lain lah. Prank hari ni tak jadi apa ni. Dia bukan kaya. Ada kalau ada orang yang ada simpanan, lepas tu kawan yang memerlukan, mesti insyaAllah bantu. Hello, bos. Ada mana? Awak kat rumah game ke? Haa. Oh, Zah. Dah balik? Dah balik lah, ada kat rumah. Tak pakai kena merah. Eh, tak ada dah. Boleh, habis. Eh, tak ada dah. Saya sebenarnya ni je, terciduk RM42 juta dah ni. Tak dapat apa pun. Ni lah, nampak ni. Diorang tengah tengok awak ni. Ni, saya tengah stream ni. Waktu saya saja je sakat awak. Saya sakat Abajar.
saya boleh collect dalam 20k lah, dalam masa 5 minit. Eh, tak adalah, saja kita sakat. Mana boleh awak duit simpan awak. Duit kerja awak. Kejut dengan api kan nak beli apa ID kan. Eh, tak adalah, saja je. Eh, tak pakai, ada kat rumah ni. Aduh. Nanti kita... Ha? Buat boleh? Apa dia? Ni. Gigi? Ha? Buat kat klinik member? Ada cun dia. Ha, cun. Fattah pun buat kat situ. Mana Fattah? Bagi, ha? Boleh? Nanti saya bagi nombor telefon. Aku tak nak sabuk ujung sekali lah. Masa tak pasang meses. Ha, nanti saya bagi nombor telefon. Ha, boleh bang? Eh, abang ni memang awak eh. Betul-betul tadi. Alright. Okay, assalamualaikum. Tadi 50 habis. Eh, awak sultan. Saya tak sultan. Saya tadi ni Saya tadi Koda Shop bagi sikit, CGM bagi sikit, Fattah bagi sikit. Alah, tak cakap ni. Aduh, tak lagi itu. Eh, jangan. Tak ada saja. Alright, thank you. Alright. Aduh. Last Rimo. Ni, daddyhood. Ada nombor telefon daddyhood ni. Tapi... Tak sampai hati lah, geng. Kacau orang. Jangan ada lah. Korang ni, bab scam ni. Hei.